Assalamualaikum guys, salam sejahtera. Selamat datang kepada anda semua. Selamat menjalankan tugas harian. Hari ini saya nak buat sedikit video tutorial cara-cara macam mana nak claim parking, ataupun yang saya nak cakap ni adalah mengenai tol. Macam mana nak minta tol reimbursement ataupun claim ataupun parking reimbursement daripada Grab apabila kita membuat penghantaran, sama ada kita dalam perjalanan nak ambil makanan ataupun nak menghantar ke customer. Thank you.
sedikit saja perkongsian kita pada ini, semoga bermanfaat kepada semua. Insyaallah, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Selamat berjaya guys. Terus jambu. Hey. From Miri. Ya Rabbi. Boleh lupa subscribe channelnya.